Azhar budak baik lah. Betul budak baik. Betul. Panas ibu. Thank you. Lipstick collagen dari Dato' Alif. Cantik kan dia tau. Cantik lembab bibir kan? Yes, sebab kering dia setengah lipstick tu dia akan kering. Kering dia akan mengelupas kan? Ni tak. Eh, bibir kita jadi lembab. Yes. Berseri. Sebab so, dia sentiasa ada dalam bag. Lipstick collagen. Yes. Daripada? AS Legacy, Dato' Ali Syukri. Ya. Okay, saya pun nak pakai lipstick collagen di Herbs ni daripada Dato' Ali Syukri. Manis dia. Bibir kita dapat manis je pakai warna ni. Dia macam dia tak ada colour kan, tapi dah akan ada colour. Lepas tu dia nampak bibir kita dah jadi lembab. Assalamualaikum. Okay, nampak ni? Nampak tak ni? Ikan bilis garing. Sambal dia tu, nampak garing-garing tu. Ini saya nak buat bekal. Bekal nak pergi syuting. Saya nak syuting ke Sarawak ni. So ikan bilis ni. Nak dapat nasi putih lah tengah saya. Saya dah nak dekat habis dah ni. Lepas tu dapat pula telur. Telur ni. Telur mata ni. Korang nak order boleh order eh. Korang boleh order sebab kita open order. Siapa-siapa yang nak ikan bilis garing ni. Yang sedap gila ni. Sumpah sedap gila. Sumpah sedap. Sebab dia garing. Sambal dia sedap. Yang penting dia punya ikan bilis tu. Korang tak payah lauk lain. Kalau ada ikan bilis ni, ada telur mata, jalan. Sedap.